بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa istanna bi sunnati la yumiddin Amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 29.8.2023 Kita teruskan pengajian kita dalam sebuah risalah Risalah ini dalam bahasa Arab Nama dia Uridu an atub walakin Aku memang nak bertobat tapi banyak halangan Jadi Alhamdulillah risalah ini telah diterjemahkan Oleh Al-Fadir Ustaz Syed Nazmi Dikeluar oleh Jabatan Hal Ehwal agama Terengganu. Ha, jadi tuan-tuan boleh cari risalah ni di Jabatan Agama kita baca dan kita akan syarahkan risalah ini insya-Allah. Kalau yang orang boleh harap cari dalam internet tajuk dia uridu an atub walakin. Jadi para jemaah sekalian, alhamdulillah. Kita sebagai seorang hamba Allah sebagai seorang manusia tidak lari daripada beberapa masalah yang akan menimpa kita sama ada kita boleh istiqamah di atas landasan yang diredai oleh Allah Azza wajalla sentiasa ataupun ada sekali-sekala kata orang tersalah langkah tergelincir kaki ...terjebak dengan perkara yang tidak diizinkan oleh Allah Azza wajalla kita minta Allah taala lindungi kita daripada perkara yang tidak baik itu. Maka ruang untuk kita betul balik, channel apabila tersalah langkah, tersalah jalan sangat luas di hadapan kita. Sangat luas di hadapan kita, Allah taala sebut dalam surah An-Nur. Surah An-Nur ayat 31. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa tubu ila Allah, taubatlah kamu kepada Allah Azza wa Jalla semua sekali. Dosa kecil ke dosa besar ke, dosa yang zahir ke dosa yang batin ke, dosa yang tersembunyi ke dosa secara terang-terangan kita taubat semua. Wahai orang yang beriman, la'allakum tuflihun supaya kamu berjaya mendapat kemenangan di dunia, senang hidup di dunia dan aman di akhirat. Insya-Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah membahagikan hamba dia kepada dua bahagian. Allah Ta'ala bagikan hamba dia ni kepada dua bahagian. Taib wa zalim. Sama ada kita bertaubat daripada dosa-dosa, daripada perkara yang tidak baik, ataupun kekal dengan membuat melakukan dosa. Dia panggil zalimun li nafsihi, orang yang melakukan dosa mengkhianati diri sendiri. Jadi para jemaah sekalian, orang yang buat dosa dikira pengkhianat kepada dia sendiri. Kalau kita khianat orang itu satu penyakit, tapi orang ni juga dikira mengkhianati dirinya kenapa sebab bila dia berdosa dia derhaka kepada Allah bila dia derhaka kepada Allah hilang keberkatan jauh daripada rahmat dan ia juga kalau tidak bertaubat ia juga meletakkan dirinya dalam kumpulan orang yang akan diseksa oleh Allah azza wajalla itu makna zalimun li nafsi orang yang zalim pada dirinya dalam kitab ini kata walaisa thamma qismun salis, tidak ada bahagian yang kedua. Mana kita manusia ni nak kata tak ada dosa langsung tak mungkin. Kalau ada lah orang declare, orang mengisytiharkan dia ni orang bersih. Saya ini bersih, langsung tak ada dosa. Kita kata tak sedut cakaplah, tak mungkin. Orang yang tak ada tak berdosa hanya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil maksum, terpelihara dia daripada dosa nabi kita saja orang lain berdosa maka Allah SWT beritahu kalau kamu bersalah tersalah salah langkah undur kembalilah ke jalan Allah azza wajalla kalau tidak kamu dalam kebinasaan Allah Taala kata tadi wa tubu ila Allah taubatlah kamu kepada Allah dalam surah al-hujurat ayat 11 Allah bagi amaran wa man lam yatub faulaikahumuz zalimun siapa yang tak bertaubat mereka lah orang yang zalim. Jadi kita sekarang ni kita nak tahu kita ni betul ke tak betul? Kita ni zalim diri kita ke tidak? Kita tengok kepada perbuatan kita, amalan kita, sikap kita. Sikap kita duduk mana? Allahu Akbar Zaman kita hari ini Jauhnya manusia daripada rahmat Allah Ta'ala telah Mereka telah menjauhi agama Allah Dengan melakukan perbuatan maksiat Dan menyebarkan kerusakan akhlak di kalangan masyarakat Maknanya kadang-kadang orang rusak ni Baru ni orang duduk sibuk pendakwah-pendakwah sibuk, imam-imam sibuk. Dia kata, jagalah anak-anak kita daripada gejala sosial. Eh, kita orang kampung ni, kalau kata gejala sosial, kadang-kadang kita tak tahu, penyakit apa ni? Tengok tak? Tahu, apa gejala-gejala ni? Tak tahu kau penyakit. Ha. Jadi bagi kitalah, bahasa yang dipahami oleh masyarakat, jauhilah maksiat, jauhi benda mungkar, Jauhi perkara yang dimarahi oleh Allah lebih jelas daripada duduk main gejala-gejala. Ha, mungkin orang-orang bandar-bandar orang-orang yang cakap tinggi-tinggi dia main gejala sosial, gejala sosial. Kita kata tak ada gejala, kita ni jauhi maksiat. Senaraikan perkara maksiat yang kita kena jauh. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala telah menyenaraikan 76 perkara dosa besar. Hadza maksiat Al-Imam Al, -imam, al -imam Ibn Hajar Al-Haytami telah menyenaraikan dalam kitab ini Az-Zawajir an Aniktirafil Kabair suatu jerkahan larangan daripada menghampiri melakukan dosa-dosa besar lebih daripada 300 perkara nak tahu bukalah kitab baru kita tahu Allah Ana syarah kepada kitab Riyadhus Salihin. Ha ni kita boleh bagi pada tuan-tuan, para jemaah pencinta ilmu sekalian. Ha ni boleh boleh selalu. Dalam kitab Riyadhus Salihin, Imam An-Nawawi letak satu bab Babul Umuril Manhiyan. Bab perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Ana baca lebih kurang 50 bab. 50 isu dikumpul di oleh Imam nawawi dalam kitab dia nak al-Salihin bab larangan. Jadi kalau tuan-tuan nak cari cepat, ialah kita ni nak bukan tak nak baca tapi tak sempat nak membaca. Kalau sekadar dengar duk atas kereta sambil bawa kereta dengar dengan kuliah. Ha, nah, zaman kita ni dia panggil zaman MP3 ni, mudah. Jadi MP3 ni. Kan? Masuk dalam telefon cocok dalam telinga boleh dengar. Ha. Ambil dalam YouTube, tajuk dia, uh, apa ni, bab larangan daripada kitab Riyadus Salihin. Kita akan terasa, jalan sikit, sepak kaki. Jalan sikit, teratuk kepala. Maknanya, banyaknya halangan yang kita terpaksa kena berhati-hati, berwaspada, supaya kita selamat. Maknanya, jarang orang yang selamat daripada dosa-dosa ini, illa Allah kecuali orang yang dijaga dipelihara oleh Allah Azza wa Jalla kerana itu di antara doa yang dibaca oleh golongan salafus salih tuan-tuan tanda doa ni tulis doa ni tulis tulis masuk dalam okay. Allahumma asimni wa ahli minal fitani ma zahara minha wa ma batan Allahumma asimni wa ahli kalau kita duduk ramai-ramai keluarga kita, Allah ma'asimna wa ahlina minal fitani ma zahara minha wa ma batal. Ya Allah jagalah kami. Ya Allah pelihara lah kami dan keluarga kami daripada sebarang bentuk fitnah. Fitnah yang paling besar sekali para jemaah sekalian, asyirku billah, iaitu melakukan syirik terhadap Allah. Ini fitnah yang paling besar. Kemudian fitnah yang kedua, fitnah dalam agama, maksiat, mungkar. Kita jangan faham bila disebut fitnah, kita nampak orang kata kita, ha, dia tuak fitnah aku. Oh, itu satu fitnah, itu fitnah mungkin, fitnah itu fitnah dunia saja. Tapi fitnah yang sangat berbahaya, fitnah agama. fitdin fitnah dalam agama. Allahumma asimna, boleh tulislah. Allahumma asimna minal fitani ma zahara minha wa ma batan Ya Allah pelihara lah kami, keluarga kami Daripada sebarang bentuk fitnah Untuk agama kami, untuk dunia kami Yang zahirnya, yang tersembunyi Kita minta, Allah selamat Mudah-mudahan Allah telah selamatkan kita Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahim Maka Allah SWT yang jaga agama Selamatlah dia Kita kata Alhamdulillah Tetapi Allah Taala tetap menjaga agamanya Maknanya orang yang tak dengar kata, ada dengar kata Allah Taala jaga jaga agama dia, jaga hamba yang disayanginya lalu menyedarkan sebahagian daripada kita kepada hamba Allah dari kelalaian dan kealpaan mereka. Para jemaah sekalian, sekarang, sekarang ni kita hidup berapa tahun dah? Ada hak 70, ada 80, ada 50, 40. Agak-agaknya Berapa tahu kita duduk dalam kealpaan, Kelaraan, kelalaian. Kemudian Allah Ta'ala cuik hati kita, Tak kira, Sama ada dia, Dia beri kesedaran, Begitu saja, Sedar-sedar tidur, Eh, berasa nak pergi masjid eh. Sedar-sedar tidur, Berasa nak pergi kuliah. Ataupun, Orang ni kerah sangat nak sedar apa ya, Dia sentaknya dengan musibah. Musibah aksiden naudzubillah sakit macam-macam ana jumpa satu seorang orang Arab ni dia eksiden kereta dia duduk dalam hospital lama orang Izairoh dia semoga kamu cepat sembuh boleh balik ke rumah hospital cepat dia kata ya akhi aku minta tolong umum doa biar Allah Ta'ala beri kepada aku ni afiah kesejahteraan dan keselamatan umum tak usah doa lah aku keluar hospital bila nak tak usah terkejut orang eh pelik ni orang lain duk hospital tak ada tiga hari mengamuk nak balik betul tak dia kata biar duk hospital tak apa memanglah hospital kajian free orang tanya Lish kenapa Syekh lima dah dia kata lama dah aku bercita-cita nak hafal Quran, tak jadi. Hafal satu surah pendek-pendek, lupa. Ingat pula lupa. Bila aku duduk sini patah kaki, tak boleh berjalan mana-mana. Sekarang ni aku semak sepanjang beberapa bulan duduk dalam ni, aku sudah hafal beberapa juzuk Al-Quran. Dia kata biarlah lama sikit lagi, mudah-mudahan boleh khatam Al-Quran dalam dalam hospital, bukan dalam penjara. Kita kata ajaib wallah, ada juga orang lagi tu. Yang tak tahu kita ni bila masuk hospital bukan sakat nak baca Quran, maya pun tak mau. Hati hamil salah kita ni. Allahu akbar. Bila masuk hospital dia jadi macam boleh lesim besar. Betul tak? Kenapa tak maya ni? Kau payah. lagi. Pempoh lagi. Bek air, air kecing lagi ni. Stoma lagi dipanggil ni. Keluar naji ikut. Macam-macam. Kita kata ya akhi Allah SWT lah, maha kaya. Dia sentap kita bagi penyakit supaya kita insaf. Supaya kita sedar. Bukan kita makin kerah kepala nak lawan Tuhan. Tidak. Di sinilah peluang. Allah Ta'ala beri. Dalam syariah ini tidak ada yang tak boleh diselesaikan. Tidak ada yang tak boleh diselesaikan. Semua boleh selesai belakang. Orang sakit. Boleh semaya cara sakit. Darurat. Ada najis dia panggil hukum darurat. Tak ada benda. Yang adanya nak ke tak nak. Haa. Kalau kita orang Kelantan kata, "Se kau tak se?" Ada se dia. Ha, ada. Mudah kata. Se kau tak se. Si. Ha. Maknanya tak se. Si. Tak se si, dia, dia, sendiri cari pasal, bukan orang lain cari pasal. Jadi Allah Subhanahu Ta'ala sempurnakan seorang hamba itu apabila dalam kelalaian diberinya kesedaran maka mereka merasakan diri telah merenggang rengan kewajipan agama dan merasa sesal apa yang berlaku. Kita nak lagu tu. Biar kita terasa. Aku ni duduk sehari-hari ni, eh banyak kerugian. Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita masa yang baik-baik. Kita tak guna masa. Kita habiskan masa. Kita ni kalau sebut bak pembaziran, bak pembaziran, kita tak nampak bazir. Kita nampak pembazir ni kalau makan ni, cua dalam, dalam apa ni, dalam tos sampah, beli barang-barang lebih daripada hak itu membazir tapi kata di para ulama jangan lupa pembaziran masa sangat rugi lebih daripada pembaziran kita buat nasi yang lebih yang dalam tu siapa sebab rasul mal kepala modal kita duduk atas dunia ni duduk di masa kepala modal kita duduk atas dunia ni duduk di masa jadi masa Allah Taala beri pendek masa Allah Ta'ala beri pendek tak sempatlah kita nak baca tak sempatlah kita nak tambah nak ibadat tapi kalau Allah Ta'ala beri panjang-panjang umur tak bertambah juga ibadat Allahu Akbar betapa ruginya kita para jemaah sekalian abu bapak ibu bapak yang ada ni kita kata Alhamdulillah maka akhirnya mereka mencari-cari jalan yang lurus dengan bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla jadi orang yang Tuhan bagi kesedaran dia insaf dia cari jalan yang lurus bagaimana dia nak nak selesaikan hidup dia terdapat di antara mereka yang merasakan kesulitan dan kekalutan dalam kehidupan juga menjauhi hidayah Allah telah mencari cahaya petunjuknya dengan mula mendekati masjid kita kata Alhamdulillah ada orang yang dulu lara hanyut Allah ni balik ke masjid kita kata nasib baik majlis-majlis ilmu dan acara pengisian iman. Jadi ada orang yang sudah balik pada ni. Akan tetapi di kalangan sebahagian lain mendapati seolah-olah terdapatnya halangan dan rintangan untuk terus mengorak langkah ke arah jalan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini disebabkan rasa kesangsian, rasa ragu, tak percaya, tidak yakin yang terburu dalam sanubari terhadap pengampunan Allah Azza wa Jalla. Jadi di antara halangan syaitan ni syaitan mari dia mari bisik. Eh, dia kata mu ni banyak rasa. Kalau minta ampun pun tak jadi ni. Ha, tengok dia mari. Ha. Ataupun Pujukan rakan seperjalan dulu yang terus menghantui pikiran mereka. Allahu akbar. Ana pergi melawak satu baru ni kita pergi melawak. Tak tak ada mai kuliah sini. Di sebelah jiran negara jiran Ada satu tempat dipanggil pemulihan dadah. Pemulihan dadah. Hei, dia punya pusat pemulihan ni kalau puak-puak human right pergi tengok tak lulus. Pelik. Kita tak boleh cerita lah publik ni dia punya nak ambil gambar boleh tidak dibenarkan. Bila bila hak asasi manusia mari ziarah dia, mari ziarah ni orang-orang hak dia panggil pelatih ni, tahanan. Dia kata adakah kamu terseksa dengan cara didik ni? Dia kata tak. Sebab dengan cara ni lah kami boleh kembali semula menjadi manusia. Tengok. Allah Taala nak buka hati dia nak hidup balik, kita kata alhamdulillah. Para jemaah sekalian, tidak ada mana-mana jalan yang Allah SWT beri kepada hamba dia ini jalan kecuali tidak ada jalan yang tertutup ada je lorong yang Allah Taala buka untuk kita kembali kepada keampunan Allah Azza Wajalla. Jangan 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 ada waswah dalam kepala kita. Tuhan terima ke tidak, Tuhan terima ke tak, susah. Itu semua talak ob syaitan pun main syaitan. Syaitan dia mari main banyak. Baru ni ada satu video seorang budak perempuan dia bahaya lah ni tuan-tuan. Dia panggil nak buat konten. Haa, pasal dia nak main konten, nak main TikTok ni. Ni mazhab baru lah ni. Dulu kita dengar Facebook, email, blog. Zaman kita lah ni, zaman anak-anak kita membesar ni. Satu mazhab lagi dia panggil mazhab TikTok. Haa, orang okay, tua pun, air ber TikTok juga lah ni. Kau tak ada TikTok. Eh, baru ni sekat mazhab WhatsApp sapi pun tak? Ni naik tarah TikTok. Jadi bila TikTok dia kena ada konten kena buat cerita pelik-pelik baru orang masuk tengok Ha, kita ustaz pun kalau nak suruh orang tengok tu, tajuk kuliah tu kena buat orang pelik-pelik. Ha. Dalam bahasa budak-budak ni panggil, tajuk tu biar gila-gila sikit. Oh. Itu tu dia, bahasa dia tu bahasa TikTok. Jadi dia cerita, dia cerita orang yang pergi Mekah dulu jamuh ke Abuh akhir sekali, balik tu tawah tak sah, nikah pun tak sah, boleh anak-anak tak sah taraf, kita kata buat cukalah waktu bib benda-benda pelik-pelik lagu ni. Dia nya ustazah pun tidak mengapa pun tidak dengar orang kata pakai pakai saruh lalu jadi timbullah kecelaruan dalam masyarakat. Orang oh, marah lah orang tak sohan, orang marah tak sarah, tak arah. Kau baru menikah pun mikir. Ah, dia ni nayuh dia pergi tawah malik kau dulu. Anak Pak Haji ni kan anak. Jadi, celaru benda-benda karut ni. Tak soh. Jadi para jemaah sekalian, benda yang lepas, lepas. Ada dosa yang diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla Selain daripada syirik Maka kita biarlah kita nak bercakap dalam bak agama Khususnya dalam bak dosa pahala Kita kena teliti, kena berhati-hati Tak ada benda Yang tak ada pahala Dalam kerja buat kita dan tidak ada dosa Sebab dalam rukun yang kita belajar dalam syariat ini Terbagi pada tiga Yang pertama, perkara yang berpahala Sama ada dia tu wajib atau sunat yang kedua yang berdosa. Yang ketiga perkara harus, tak ada dosa, tak ada pahala. Tapi dia boleh jadi berpahala kalau kita pandai guna. Banyak kali dah kita buat contoh. Contohnya uh, benda perkara harus, makan nasi. Contohnya makan nasi. Makan nasi ni harus kita boleh makan. Tak boleh pahala, tak boleh apa. Tapi kalau kita makan nasi baca bismillah kita niat makan kan nak menguatkan tubuh sebab apa? Sebab kita nak ibadat kepada Allah Azza wa Jalla maka kita dapat pahala dengan sebab kita makan. Alhamdulillah. Jadi kita orang Islam ni tak ada kosong-kosong gitu saja tak. Waktu berlalu dalam hidup kita pun jangan biar kosong gitu saja. Mesti ada pahala yang kita boleh raih walaupun kita duduk di rumah kita. Alhamdulillah. Baik, kita berpindah ke pelajar yang ada ada kitab, ada buku ni muka surat 4. Muka surat 4. Muqaddimatun fi khatar al Suatu perbincangan betapa bahayanya merasakan dosa itu ringan ataupun memana dosa ala dosa kecil sekali aku pergi umrah habis licin dosa kosong tak ada Ah ha, sedak dia. Ha. anda tu lagi kita tengok orang suka pergi umrah hari ni. Dia pergi umrah juga, duduk depan Kaabah juga hari-hari duduk. Duduk apa? Duduk update dia punya perjalanan umrah. Duduk depan Kaabah lah, duduk situ atas bukit begini. Tua hotel kapur ni kat kacik gigi kerak-kerak, basah perangai. Duduk tunjuk dia duduk Mekah hotel orang tak bayar, ini sakit. Ha. sebab apa? Bagi dia hanya pergi Mekah hilang apa rasa? Kita kata ingat malek, dosa kita dengan Allah dihapuskan, tapi dosa kamu dengan manusia kena taubat ini Kalau sempat kita ambil uh, Bak taubat Kalau tak sempat kita akan berit setakat Masalah yang kedua Alistihana tubi zunub Orang yang memandang remeh dengan dosa Ini bahaya Bahaya sebab kita jadi hanyut macam ni Bahayanya kita ni kenapa Sebab apa Sebab Kita rasa dosa terkecil. kecil Kalau dosa kecil ya sekali apa ni sekali ambil wuduk habis dia punya ayat tak tak lagi Mekah tu i'lam rahimanillah wa iyak ketahuilah para jemaah sekalian semoga Allah Ta'ala beri rahmat kepada saya dan kepada kamu semua ini bahasa orang, orang ceramah kita kena banyak mendoakan banyak doa anak suka orang Arab ni orang baik-baik dia perkataan dia banyak doa. Tak banyak tak banyak ngata kok sida. Contohnya dia nak suruh kita ambil benda dak. Tak mungkin tak khus hada barakallahu fik wa faqakallah. Tengok. Eh tu angkat barang aku ni, semoga Allah Taala beri berkat kamu, Allah Taala beri taufik. Jadi bahasa dia tu doa eh, pada kita. Kita nak kita hok malas sikit pun jadi rajin nak buat kerja. Betul tak? Okey doa. Ni gak. Ah, oh, tu tu lah ambil, tu lah ambil barang tu, jangan duduk malah ha, suruh haru-haru ke awal pun sebut, jangan duduk malah wah, asal barang ambil diri tak so jadi di sini kita telah dimaklumkan bahawa Allah subhanahu wa ta'ala telah mengarahkan para hambanya supaya ikhlaskan taubat mereka kepada Allah Allah arahkan kepada kita dalam surah dalam surah At-Tahrim ayat 8, Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Taubat nasuha. Apa dia taubat nasuha ni? Taubat nasuha ni taubat yang betul-betul kita insaf. Taubat kita ikhlas kita taubat bukan kerana mana tak buat tu eh orang okay, duk tengok tak jadi buat nak kita akan baca nanti dalam, dalam, syarat taubat syarat taubat tu kita kita berhenti benda ni kerana Allah bukan kerana kenapa tadi mau kata nak buat benda ni kenapa tak jadi buat tu eh, nuah pejabat agama mari contohnya ah, takut orang okay. polis ada jadi kita taubat nasuhah ni mana kita berhenti Allah bukan kerana orang, bukan kerana siapa-siapa. Mengkali tuan-tuan dengar ada satu cerita. Mak ni kuat dia pergi Mekah. Oh, Mekah macam, setiap tahu kita. Waktu anak duduk di duduk belajar di Madinah tu, jumpa lah. Orang oh, besar-besar ni mari semacam. Mari pulak dah dia ni. Tapi buah, -buah dia ni suka keluar jambu. Keluar jambu. Jambu mana masa dia duduk oh, tawah semayan tu dak lah, pakai telekom molek. Oh dekat nak balik gak. Siapa dia jedah tu angin jedah kuat, cabut habis kain tu dia. Kain tu dia dia ya jatuh tak baru. Kita pun nasihat kata dia ni mari Mekah ni Tuhan lain kau jedah ni. Di Mekah tu tu aurat molek di sini tidak. Berapa tahun lepas pada tu dia mari pula, ai tuduh molek molek. Ha, tu dia molek dia kelih kita duk perhati dia rupanya dia perasa kita perhati sebab kita kata Alhamdulillah doa aku Allah Ta'ala kabul makcik ni bertuduh dah kita doa minta tu Allah Ta'ala hidayah dia siya. mari Mekah tiap tahu tak jadi dia kata apa Ustaz kami bertuduh sekarang kita kata Alhamdulillah baru nak ucap tahniah dia kata sebab ubah banyak atas palau kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ai lagu ni pulak kan dia bertuduh bukan kerana Allah kerana nak tutup uban kita kata ai hey, pun ni tunggu kai kapal tu dulah senang tak ingat ha nak kata apa dengan? kan wa tubu ila Allah taubatan Yang ni taubat kerana Allah bukan kerana uban baru nak bertuduh bukan kerana bukan kerana kerana Allah baru tak apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga telah mengurniakan kepada kita masa untuk bertaubat sebelum kesalahan yang telah kita lakukan itu dicatatkan oleh malaikat. Ha dengan ni hadis ni hadis peluang untuk taubat. Sebahagian Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok hadis ni pelik ni. Sebahagian Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa inna sahibas syimal inna sahibas shimal. Inna sahibas shimal Malaikat hak menulis keburukan, kejahatan. Kita ni ada dua kan? Alik kanan hak tulis baik, hak kiri tulis tak baik. Jadi malaikat kiri ni akan mengangkat penanya selama 6 jam. La yarfa'ul qalama sita sa'at 6 jam. Kemungkinan tempoh jam sekarang atau berapa tempoh waktu pada siang atau malam wallahu alam. Jah kita lonika jam malaikat tak, tak Yang pentingnya Nabi kata sita saat enam jam. Anil abdil muslimil muhti awil musyid. Siapa-siapa orang yang Islam yang tersalah buat dosa, terjebak dengan benda yang tidak baik, malaikat tak tulis lagi. Tunggu dulu. Dia dia ada dia, dia rakam dah cuma dia tak tak rekod lagi. Fa in nadima wastaghfara minha. Kalau dia menyesal, dia kata astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Aku tersalah ya Rabb. Tersalah ya Rabbi, minta maaf. Ha, apa jadi? al Alqaha kesalahan itu akan dicampak kan? Tidak ditulis oleh mereka. Wa illa kutibat wahidatan kalau tidak dia tak menyesal, dia tak taubat, maka ditulisnya satu kesalahan. Ini rahmat Allah Ta'ala kepada kita, satu kesalahan. Tapi kalau kita buat benda baik, sepuluh lalu. Maksiat, satu. Satu per satu. Allah Ta'ala nak beri pada kita, maksiat satu per satu. Kalau maksiat ganda juga, lagi banyak dosa. Na'udzubillah. Hadis ini, rawahu tabarani fil kabir wal bayhaqi fi iman sanak dia hasan alhamdulillah jadi alhamdulillah maknanya kalau kita tersalah lah bila orang, -orang kata eh awak silap tahu buat benda tak baik tu kita kata astagfirullah atub ila ya Allah kita taubat malaikat tak sempat tulis lagi dia delete terus boleh lah gitu ini untuk catatan pendakwaan di akhirat ada pun catatan perjalanan amalan kita yang telah ditakdirkan oleh Allah itu tertulis semua sekali tak boleh nak tak nak sembunyi dah. Ha nah, itu tak boleh nak sembunyi. Tapi catatan amalan malaikat nak dakwa kita di akhirat, dia boleh tulis, dia boleh boleh hapuskan kalau orang itu sudah menyesal, sudah taubat. Alhamdulillah. Malangnya wa musibatun kathirum minan nasil alyoum. Malangnya petaka yang menimpa umat pada hari ini adalah kerana mereka tidak takut pada Allah. La haula wala quwwata illa Punca orang yang berani buat maksiat lah ni zaman kita ni. Mudah-mudahan kita tidaklah seperti orang ini. Punca maksiat ni tak takut pada Tuhan, tak takut. Dia tahu ada Allah sebab dia beriman tapi dia tidak takut pada Tuhan. Sering melakukan dosa sama ada pada waktu siang atau malam. Di kalangan mereka ada yang menganggap dosa itu hanyalah kecil-kecil. Ah dosa kecil itu. Terdapat juga sebahagian mereka yang memandang enteng, memandang remeh terhadap kesalahan ketika melakukan apa-apa dosa. Dengan katanya, oh buah besar pula dia kata. Ha. Apa dirisaukan dengan dosa disebabkan pandangan mata? Oh, lah, Tengok orang ajnabi, tengok orang perempuan, tengok benda Tengok cerita-cerita filem-filem tak tutup aurat ni. Alah la kecil tu. Jangan duk sibuk kak. Ada lagi benda lebih besar lagi. Ha. Ni sekarang ni orang ni kalau kita tegur bab-bab agama ni, dia celik mata. Awak ustaz-ustaz ni duk sibuk ke benda aurat gini. Orang nak membangunkan negara. Aduh. Tak, ha. nak memulihkan ekonomi. Dia duk sibuk dengan apa ni? Ni. Ha, tengok dia kata ni. Dah tuasan ni kata Duk sibuk dengan uh, apa ni pandangan mata ataupun bersalam dengan bukan mahram. Oh, bila orang ni salah dengan orang perempuan yang bukan mahram, kita duduk sibuk dia kata sibuk apa. Kecil. Hak besar hanya bina negara. Ha. Jangan main. Kita tak nampak hok ni maksiat. Oh tu binalah tapi maksiat jangan buat. Allahu akbar. Jadi kadang-kadang jadi lekeh. Dosa-dosa tu dianggap seperti tidak apa ni, tidak besar bagi dia Bila tak besar Beranilah buat maksiat Benda kecil hmm. Kerana itu mereka merasa seronok Ketika melihat perkara yang menjolok mata Dalam majalah ke Soal khabar ke Zaman dulu Zaman kita dalam Facebook Eh Facebook ni kacau Kita lalu nak cari Ustaz ceramah Dia pun maksiat dia jual Macam-macam jual lah ni Dalam tu Allahu Akbar. Kita nak sebut malah datang masjid ni tak boleh. Dia jual belakok. Iklan. Kadang-kadang kita kata, ih ada maruah kata ada maruah dia ni, ni. Nak jual bagai, jual bedok, jual apa ni. Jual berapa nama. alat ala ni kita kata tak malu sangat. Dia jual umpak tu. Pelik. Perempuan. Ish. Pasal telah Nabi kata, Al-hayat minal iman. Orang ada sifat malu nak buat benda mongkar maksiat ni tanda orang itu masih kukuh iman dia. Kalau sudah hilang malu, tak ada apa dah. Ana jumpa seorang Melayu. Orang Melayu ni duduk Mekah lama. Hidup jejak Masafi, ingat lagi kita. Kita panggil Pak Yik dia, rahimahullah. Orang kita tanya, Syekh Tayyip, mu nasihat apa kau orang Malaysia ni? Orang tanya dia. Dia kata, Alimu banatakumul al mukli ajak kepada anak perempuan kamu sifat malu. Cukup dah. Ada hak ni kuatlah iman dia. Subhanallah. Eh kita kata betul sungguh. Ha ah, tengok. Hilang sifat malu. Dok kira nak berjual rasa benda berjual pelakon ni apa benda? Ah, kita apa tengok kita. Nah, pasal. Dalam Facebook, Instagram, drama TV, video sehingga ada yang bertanya secara menyindir jika diberitahu tentang haram kalau kita eh Hara tu tak molek tu. Dia kata berapa banyak dosa yang akan dicatatkan. Malaikat nak tulis banyak mana dosa aku. Ha jangan main. Allahu akbar. Besar sangat kalau dosa tengok benda ni. Jadi kita tak terasa tak rasa bersalah. Ha, dalam istilah orang kapu dia panggil mati rasa. Orang sini eh mati rasa. Eh? Mati rasa ni macam orang kebah. Semut-semut bahasa Malaysia tak? semut-semut kebah ke. Eh? Kalau kita pergi hospital nak cocok tu, dia panggil bius. Ha, ah, orang kena bius ni tak rasa apa. Orang kak kaki dia pun tengok, tak ada apa. Kita lah ni mati rasa, kena bius dengan syaitan. Tak tahu benda dosa, tak tahu benda pahala dah. Jika jika kita mengetahui hakikat dosa, dan bagaimana kealpaan manusia sekarang mengenainya, tentulah kita akan beristirahat dan menangis. Kita akan teriak, kita kata betapa beratnya keadaan kita hari ini. Ya Allah, ya Tuhan kami. Di sini ada dua kata-kata hikmah daripada sahabat Nabi radhiyallahu anhu di mana asar ini jadi diriwayat oleh Imam Al Bukhari mana asar sahih daripada sahabat. Tanda tuan-tuan yang pertama An Anas radhiyallahu anhu. Anas kata apa? kamu melakukan sesuatu perbuatan yang pada tanggapan kamu ia lebih halus dari urat rambut kamu munduk buat dosa lo ni zaman lepas pada nabi wafat lah anak ni zaman dia cakap dengan anak murid dia tabiin Membuat ni macam benda halus macam rambut ya sedangkan ia pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami menganggap ia adalah dosa besar yang membinasakan perbuatan ni zaman nabi kita kira benda membinasakan dosa besar ni zaman mula ni macam rambut Haluh, tak ada harga, tak ada nilai sangat. Allahu Akbar. Itu kata siapa? Kata Anas. Wa ani bin Mas'ud kata kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata, "Innal mu'min yara zunubahu. Orang mukmin tengok dosa dia, orang mukmin tengok dosa semacam kita duduk bawah bukit. Kita duduk bawah bukit, batu besar Hai, mata-mata jeling. Eh, berangin tu. Kerja jatuh batu. Bimbang. Kebimbangan. Kita nak buat dosa takut mati. Wa innal fajir. Ada riwayat kata wa innal munafik. Orang jahat, orang munafik, orang tak mantap iman. Dia tengok dosa dia macam lalak di atas hidung. Lalak ingat. Pssst. Maknanya dosa tu remeh macam lalak di atas hidung. Orang mukmin tengok dosa macam bukit besar nak jatuh tak ke kepala. Sebab itulah berbeza kita tak berani buat. Sebab so, apa tak berani? Kita takut kita ditimpa oleh penyakit yang cukup uh, apa ni bahaya ke atas kepala kita. Allahu Akbar. Maka bila kita tengok orang mukmin tengok dosa-dosa tu jangan jangan pandai remeh. Jangan rasa ala la dosa kecil tak ada apa-apa pun. -apa. Nah, no, kita bercakap mengata orang pagi pagi lah, tak tak tak, tak mulut pun. Ha, sedak dia. Nah, no, tak cabut gigi pun. Ha. Ambil riba pun lalu makan juga. Ish. Dia manusia tak takut Tuhan dia bercakap apa pelik macam orang yang tak khabar. Nabi kita selalu larang daripada memandang remeh pada dosa. Nabi kita larang. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakum wa muhaqqaratiz zunub Jauhkan diri kamu dari dosa-dosa yang dianggap remeh. Mu jangan sego dosa ni kecil boleh buat. Nanti kita pergi Mekah beres. Tak. Tengok Nabi buat analogi bandungan, menarik. Maka sesungguhnya perumpamaan dosa-dosa yang dianggap remeh itu adalah seperti satu kumpulan yang singgah di satu lembah. Mana kumpulan berjalan, berhenti di satu lembah, satu wadi. Seorang bawa foto kayapi, orang lain bawa kayapi, bawa kayapi, Pakak dia cari kayu api nak masak. Sehinggalah kayu itu banyak, api pun besar, boleh masak makanan, masak roti. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa inna muhaqqaratiz Sesungguhnya dosa-dosa yang dianggap remeh itu bila pelakunya dikenakan tindakan maka dia akan musnah. Eh, hey, Dosa kecil tapi banyak. Telinga pun ada, mata pun ada, hati pun ada, hati pun ada. ada, ada Akhir dia terkumpul kayu api. Terbakar juga dia walaupun sikit. Allahu Akbar. Ha. Maka Nabi kata, Iyakum wa muhaqqarati zunub fa'innahu na yajtami'na alal rajuli hatta yuhliknahu. <tik> Jauhilah kamu daripada dosa-dosa yang kita anggap kecil, anggap remeh, anggap tak ada. Ada tak ada gapo-gapo, buat nyusah malaikat belaka tu kerana biar ia terkumpul pada seorang, ia akan membinasakannya wal iazbillah. Jadi jangan anggap remeh dosa. Dosa berapa pun jangan anggap remeh. Lebih-lebih lagi dosa kita dengan manusia. Le mudah-mudah ya kita. Ai. Tuai dia tak ada tu. No. Kita alih batu ni sikit tak alih ni. Mudah nak lalu kereta kau ni. Jangan. Ataupun hak jalan raya Jalan molek dah orang gazet dah kerajaan buat jalan molek dah. Eh kita pergi ambil sepuluh kaki pergi buat buat apa dia panggil buat garah kereta. Tak boleh. Itu hak orang ramai. Jangan duk mudah-mudah. Ramai orang duk mengadu hari ni, siapa mereka nak masuk dalam rumah dia kena kena lipat cermin kereta kikannya kanan. Pasal sempit sangat jalannya orang bui. Ini banyak masalah kita dengan orang ni. Allahuakbar. Hai, jangan duduk pandai mudah, jangan pandai remeh. Kesalahan-kesalahan kita dengan orang. Atau kita takut kata orang ni besar pahala. Besar dosa ni. Para ulama telah menjelaskan bahawa dosa kecil bila mana ia dilakukan bersama dengan kurangnya rasa malu, tidak peduli, tidak takut pada Allah, di samping meremehkan pelakuannya, ia akan dianggap sebagai dosa besar. Orang kata, eh, mana tu awrak ni? Alah, tu panah. Takkan nak jadi hantu bungkus. Ah. Perli kepada undang-undang syariat. Dosa kalau kata kecil, sudah jadi besar. Ingat malik, dosa kecil boleh jadi besar dengan sebab kita memperlekehkan dia. Dosa kecil boleh jadi besar, dosa rahsia kita pergi buka. Ha, itu berat. Ia akan dianggap sebagai dosa besar, bahkan sama setara dengan dosa besar. Kerana itu seringkali kita diberitahu tidak dinamakan dosa kecil. Nah, tidak dinamakan dosa kecil jika ia dikekali dan tidak dikatakan dosa besar jika diminta pengampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Nah, dia kata la saghir bahasa Arab kata la saghira ma'al israr wala kabira ta ma'al istighfar. Tak ada dosa kecil kalau sentiasa buat tak taubat-taubat. Tidak ada dosa besar kalau kita sentiasa istighfar. <coughs> Minta ampun dengan Allah Azza wa Jalla. Satu lagi kata-kata hikmah yang cukup menarik. Kata di para ulama salaf, dia kata, La tanzur ila sigaril ma'asyah, walakin zur ila man asaita. Tulis kata-kata ni, tepek. Besar rumah kita. Jangan kamu melihat kepada kecilnya dosa, ulama kata kecil ada dosa tu, kita berani buat tetapi perhatikan kepada man asaita siapa yang kamu derhaka ha, jangan duk kira dosa kecil besar kita tengok kita derhaka pada siapa kita derhaka kepada Allah habis berani awak nak lawan Tuhan tak mereka yang tidak merasa apa-apa kesalahan atas perbuatan dosa dan mengambil sikap acuh tidak acuh terhadapnya maka mereka akan berterusan dalam kesesatan dan akan sentiasa melakukan kebatilan wal iyaz billah. Jadi orang yang duduk siap Nasihat sedemikianlah bagi mereka yang percaya kepada firman Allah Taala, "Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim." Beri khabar kalah kepada hamba-Ku wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa akulah yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani bagi mereka yang bertaubat dan beramal soleh maka eh, bagi mereka yang bertaubat. Allah Ta'ala mengatakan, aku adalah yang maha pengampun, lagi maha mengasihi ini, bagi orang yang bertaubat, amal salih, wa anna azabi huwal azabul alim, dan azabku adalah azab yang tidak terperi sakitnya, bagi mereka yang derhaka, Surah Suratul Hijri, ayat 49, dan ayat 50. Para jemaah sekalian Kitab kita ini, kita ni salah kita ni walaupun kecil tapi banyak ilmu motivasi sentap dalam hidup kita ni mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang sedar insaf bahawa dosa bukan sesuatu yang boleh dimain-main boleh buat boleh orang panggil boleh buat main lah. tapi dosa adalah satu perkara yang kita derhaka kepada Allah azza wajalla insyaallah kita sambung lagi siri dan akan datang menarik cerita dia syarat-syarat taubat dan penyempurnaannya Tuan-tuan boleh cari risalah kita ni. Tajuk dia, saya ingin bertobat. Tetapi masih lagi ada halangan ataupun masih lagi kekurangan uh, semangat ataupun kekurangan motivasi yang perlu di, disampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika. asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته